Lipat segitiga. Sama. Tak nampak Ariani sekejap. Assalamualaikum. Mira nak tanya, siapa peminat kapsul collection Alpha? Ini adalah kesinambungannya sebab kapsul collection Alpha tu antara yang paling best seller lah, cepat je habis. Dan ini adalah kesinambungannya, bukan Alpha nama dia, tapi nama dia adalah elemen Twill. Dan kali ini kita tampilkan lebih banyak lagi warna, ada lebih 7 warna. So kalau nak tahu warna-warna yang lain, kenalah pergi tengok dekat online ataupun Galeri Ariani. So tutorial kali ini, kita lipat segitiga. Make sure border dia besar sedikit. Border dia besar sedikit. Kita letak atas kepala. Kita brooch di hadapan. Nak nampak inner boleh, tak nampak inner pun tak apa, tak ada masalah. Nak klipit boleh, tak klipit pun tak apa, tak ada masalah. Okey, seterusnya kita ambil bahagian kanan. Tarik dia kemas-kemas. Lipat dia ni. Bawa ke belakang. Bawa ke depan terus. Macam ni. Kita akan ikat dia dekat sini. So ikat macam ikat tie. Okey. Dan kita kemaskan bahagian hadapan. Okey, kembangkan bagi nampak huruf A ni sikit. Area ni semua. Kemaskan. Dah siap. Okey. Pada sisi belakang, kanan, kiri, depan. Selamat mencuba!